Hi. Welcome to DrumNet. Welcome to DrumNet. So, hari ni kita, this 3-minute know-how ni, tips kita akan share hari ni pasal drum skin depan atau resonant head atau skin yang bergema lah. So, resonant head ni, dia buat pitching snare drum ni jadi macam basah atau bright. And kita, aku dengan David ni, kita ada satu project hip-hop. So, kita tengah cari bunyi yang warm atau tak tajam sangat. So, kita akan eksperimen buat coated front skin head DIY sendiri sebab tak tahulah sini susah nak dapat coated front skin. Yeah. So, ini bunyi dia sekarang. Bunyi basah, wet bunyi. Macam resonant head yang clear lah, which is just plastic lah. So, jadi first step untuk skin ni kita akan prepare, kita akan guna masking tape dulu. Yep. Kita akan protect tepi ni, nanti terspray ke apa ke, jadi hitam ke, jadi putih ke. Lepas tu, secret dia, secret. Kita akan guna Pylox laser spray. Make sure dia matte white, bukan gloss white, matte white. So, dia akan coat skin depan untuk kasi macam kurangkan resonant dia. So, dia tak bright sangat. Dia jadi kit yang warm. Siapa hutang duit kena spray ni? Okay guys, so kita baru benakal-nakal spray matte white. Baru spray can matte white pada skin yang amat clear lah. So, dia akan jadi, nak tunggu dia kering. Lepas tu kita nak test bunyi dia, tapi dengarkan bunyi sekarang pun dia dah macam matte lah sikit, tak bright sangat. So, tak sabar ni kita nak try. So, wait for a while, kasi dia kering. Kita akan catch you nanti. Jadi kita dah habis spray skin ni. Semalam kita spray dengan matte spray, spray kat luar lah. Spray matte spray and then kita tinggal dia, kasi dia kering. Balik tidur. Esok pagi ni kita balik and check it out. The skin is not bad, dry dah, cantik dah. Boleh nampak ni. So kita akan buka tape dan tunjuk you the bunyi lah. What's the difference? Jadi, dah clear tape, okay, boleh nampak kita tak pro sangat. Tapi main purpose ni untuk mattekan skin yang glossy, you dengar. So, kita akan tunjuk you difference yang hitam ni. Itu bunyi yang hitam and clear skin. Sekarang, kita dah spray, then here's the bunyi. Hindam lemak. Dengar, it's more matte, muted, yellow sikit, warm. Dia tak ada bunyi yang bright sangat, yang basah. Ping piang, ping piang. So, here's the sound sample. Hope you guys enjoyed it. Jangan lupa untuk klik subscribe and like to video ini. Jangan lupa follow social media kami on FB, Insta and Twitter. Remember, DrumNet.